Hello, ping rang lagi mana cengat alde rura minga mainan nuba mukawa ni gemen kam kat narang banam ja. Aro cengni sungguh dia mandi bersia dale cibi angja jok mukawa ni gemen. Yang cengah sakni rura mi rua inga alde. Macian mukawa. Di gemena nak sungguh banyak kijan rujuk video rang upload kadung ja. Kat narang dung ja mana. Mana dapat cengah di. Lama jujur rura mi rua inga. Mo. Nah, semang ini channel nak ketal mandi, mungkin mana bagian semua udah. Channel ko subscribe kabo, aru like kabo, aru share kabo. Langsung ni support ko, mandi yang longin khusyuk wah. Ada cuci kapna mian ha. Langsung cara kita cuci kapat ko, ang ni channel ko ba. Mana kulit dah dulu, nama nak kita langsung tak cakap cimo. Git pa tadi na bang jang jok cinga mo anjing git tadi na bang jok pa git pa record kana bang jang jok cinga insur my bo tadi tadi nga hajok git deh. Aku tinjok cengah git berangko upload kaki jarang video upload kaki jarang ruang baru ucok. Nek hal ini nak sung nama blog video kerap baru ucok. Aku angkut kat terong. Ah, ucok kacok. Git practice kan ini headphone dah balak cok. Bau mukawaan, kau jadi. Bukan awak nak cari cerita yang ramai orang cunga. Aja, baca kian. Akan pula. Ramai. Si. Kita tunggu aku pergi cari nanti aku pergi tanya. Lihat macam cunga dah ada santu beli nak sok bajok. Santu guna sok bajok rama bod pingani akaninya kali rang pada manjana aku ni tu lah kata ni mana cenga ram jodoh sok bajok kita celau ni slap yap muka macam nak sungci ya agak tu tapi ni kon kemak nanya. Ini setar apa dah konde? Kau ingat, waktu ingat, bang abang jadi, bang itu ada jok. Agresif lebang, maybe lagi macam gian. Agresif lebang ini tengah shooting, oh shoot kan orang jangan video kan orang jok. Makau ayam na asalnya ni setan orang kira kira kan orang hero. Ni gimana namja? Mungkin dia phone cina, kena bawa tahu tulip jok kan orang ni konde. Oh, kalian dah nipu. Sini tu bos aku. Tahu, tahu ni yang bune, tahu ni bune, yang ni. Kami short na. Ya, kalian short temjok. Kalian. Saya dah ni video na, dikemana tadi saya rukam baju tu dia ngoh. Kalian suka ni dong, cok, cengoh deh. Aku, Yuan. Bosan gumi. Kalian bangis yang ini dong, tu yang pan. Polat, latun yang ni bune. Ya, jadi kalian suka seperti nak. Ya ni pak, ni ke kaki tuan jok. Main lainan jadi di tapa bol. Ya. Kalian nak seperti nak. Iya, kaki tuan jok. Bol ramah di tapa nak selalu nak jok. Tahu asyik faham sesuatu nak sungguh nak. Hari yang asyik. Nanti bawa kita dah sok sok kain cuat lagi. Ah, tak gua macam dah neng. Am nang apa gitu? Mai kira si yang itu ni apa? Kali bang si Norjok yang nak buat? Hei, ni apa kalian tu? Bungsi sok bosan. Bang
Baga sukar ini ada sih. Nunga. Kita ni. Abu kita. Baik nanti. Eh, mandi sih yang pokok hampir ya. Tahu harap semua. Karenan dong jujuk, dan lainnya yang tadi dia mandi bang jok, kasih sokai, anjing dia bijok, nanti gimana anjing dia cari cari enak mau. Anjing bapak ani bu. Kule mandi bang jok tak nung, ni orang orang kengen. Gari dongjok, begini mana, begini cak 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 yang sini, cak mana cak tu cak mana, oh, cak yang sekarang kau ni cukup main nok, begini apa, oh, begini mana cungah tahu dia nok china yang pelik jok, yang pelik waktu mesyuarat mana mandi nak jok cungah ni, yang jok korang soal dia begini mana mesyuarat jangan jok, begini mana video kau dia nun nak tanya jok, nak siapa cakap ni kau mesti lah, apa cungah ni boleh nak jok cik ini nama, bye bye, bye bye, oh, like aku cungah like kabo, subscribe kabo. Dislike kan tu nak, angan itu mak, pinipsi, bye bye.